Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okey, kita akan terus ke topik persamaan kimia. Dalam ni kita akan tengok pembentukan persamaan kimia, menyeimbangkan persamaan kimia dan berkaitan persamaan kimia dengan konsep mol. Okey, pelajar boleh rujuk muka surat 70 buku teks. Okay, dalam pembentukan persamaan kimia, kita akan ada bahan tindak balas yang akan menghasilkan hasil tindak balas. Okey. Contohnya yang diberi di sini, apabila hidrogen bertindak balas dengan oksigen akan menghasilkan air. Ini langkah yang pertama. Tulis persamaan dalam perkataan. Kemudian kamu akan tengok dan kena pasti hidrogen. Hidrogen dalam keadaan dui atom. Dui itu bermaksudnya dua. Dia jadi H2. Kemudian oksigen. O2 juga dui atom. Dan menghasilkan air. Menghasilkan kita akan gunakan anak panah. Menghasilkan air. I H 2 O. Okey. Ini dah kamu tukarkan ke dalam bentuk formula kimia. Okey, kemudian kita lihat kepada bilangan atom Hidrogen di sebelah kiri ada dua. Oksigen di sebelah kiri ada dua. Tetapi di sebelah kanan, hidrogen ada dua, oksigen ada satu. Adakah ini seimbang? Persamaan ini tidak seimbang. Kenapa mesti seimbang? Okey, kamu boleh di sini. Persamaan kimia haruslah seimbang. Berdasarkan hukum keabadian jisim, jirim tidak boleh dicipta ataupun dimusnahkan. Okey, seolah-olah hidrogen kekal sama. Dua di sebelah kiri, dua di sebelah kanan. Tetapi oksigen di sebelah kiri ada dua, di sebelah kanan ada satu. Seolah-olah hilang satu oksigen. Ini tidak memenuhi prinsip keabadian jisim. Okey, kita kena seimbangkan dia. Kita boleh letakkan dua di hadapan untuk yang hidrogen di sebelah kiri dan dua di sebelah kanan kita kira 2 darab 2 kamu akan dapat 4 hidrogen tengok hidrogen di sebelah kanan pula 2 darab 2 akan dapat 4 hidrogen untuk oksigen oksigen di sebelah kanan ada 2 ini 2 ini Kemudian di sebelah uh, sorry di sebelah kanan 2 darab 1 akan dapat 2 oksigen di sebelah kanan. Okey, jadinya di sini sudah seimbang. Okey, step yang di sini seimbangkan bilangan atom. Okay, last sekali kita boleh letakkan dia punya keadaan fizikal. Hidrogen ini dalam keadaan G mewakili gas. Oksigen G dan untuk air dalam keadaan cecair. Okay, kamu tengok ah di sini. Bila bahan tindak balas, ada perkataan tambah ini. Tambah ini merujuk kepada bertindak balas. Hidrogen hidrogen bertindak balas dengan oksigen. Anak panah ini tanda menghasilkan air. Okey, tanda satu anak panah. Okey, tanda satu anak panah bermaksud. Direct. Ataupun terus. Tetapi, kamu akan jumpa yang begini. Ini tandanya reversible ataupun berbalik. Kalau berbalik tu bahan tindak balas boleh menghasilkan hasil tindak balas dan hasil tindak balas juga boleh menghasilkan bahan tindak balas. Okey, seterusnya kita tengok kepada aktiviti 3.17. Muka surat 70. Tulis persamaan kimia yang seimbang bagi setiap tindak balas berikut macam tadi. Okey, cuma step yang pertama dia dah bagi. Gas hidrogen tambah gas hidrogen menghasilkan gas amonia. Kamu kena tukarkan nitrogen, hidrogen dan amonia itu ke dalam bentuk formula kimia. Okey, nitrogen. Okey, kamu tahu dia adalah N. Tetapi dalam keadaan natural dia, dia adalah dalam bentuk dui atom N2 tambah dengan hidrogen, duit atom juga H2. Gas amonia dalam bentuk NH3. Adakah ini seimbang? Nitrogen di sebelah kiri ada 2, di sebelah kanan ada 1, tidak seimbang. Hidrogen di sebelah kanan ada 3, di sebelah kiri ada 2 juga tidak seimbang. Kita boleh letakkan, okey, kita tengok nitrogen dahulu. Nitrogen di sini dua. Kita boleh letak di hadapan ini dua. Adakah sudah seimbang? Check. Check semua. Nitrogen sudah seimbang. Kiri dua, kanan pun dua. Tetapi hidrogen di sebelah kiri ada dua. Di sebelah kanan ada ada berapa ni? 2 darab dengan 3. Jadi ada sebanyak hidrogen ada sebanyak 6. 6 di sebelah kanan. Kamu kena letakkan di hidrogen sebelah kiri 3. Kenapa 3? Supaya jadi 6. 3 darab 2, 6. 2 darab 3, 6. Okay, kamu mesti seimbangkan Uh, bilangan perkataan dia ya. Bila bilangan oh sorry. Mesti seimbangkan dia punya bilangan atom kiri dan juga kanan. Okey. Step yang terakhir meletakkan keadaan fizikal. Nitrogen dalam keadaan gas, hidrogen dalam keadaan gas, amonia juga dalam keadaan gas. Oh sorry tertinggal di sini tadi. Di sini ada tiga. Okay B. Logam natrium. Natrium N A. Campur dengan air H2O menghasilkan larutan aqueous natrium hidroksida. Okey, natrium Okey, yang ini pembentukan dalam yang kita belajar dalam membentuk formula kimia. Okey, natrium. Charge-nya adalah Na tambah. Hidroksida adalah OH minus. Okey, ini satu, ini pun satu. Kamu silangkan dia. Dapat NaOH. NaOH. Tambah Hidrogen, hidrogen H2. Adakah ini persamaan yang seimbang? Nitrogen. Nitrogen, sorry. Natrium. Natrium sudah seimbang. Ini satu, ini pun satu. Oksigen. Satu, satu. Tetapi, hidrogen di sebelah kiri ada 2, di sebelah kanan ada sebanyak 3. 2 tambah 1, 3. Tidak seimbang. Okay. Kamu kena seimbangkan dia. Let's say kita meletakkan 2 di sini. Natrium sudah ada 2 di sebelah kanan. Jadi kamu kena letak di sebelah kiri 2. Hidrogen. Uh, Oksigen di sebelah kanan ada 1. Darab 2 dapat 2. Jadinya sudah di sebelah kanan sudah ada 2. Sebelah kiri kena letak 2. Hidrogen sudah seimbang. Hidrogen 2 darab 2 4 Di sebelah kanan 2 darab 1 2 Tambah dengan 2 akan jadi 4 Okey, Ini sudah seimbang Akhir sekali letakkan Keadaan fizikal Natrium dalam keadaan logam Logam itu adalah Pepejal Air dalam keadaan cecair, natrium hidroksida dalam keadaan aqueous. AK. Aqueous ni dalam keadaan yang berair. Gas hidrogen G. Okay, C. Pepejar kuprum 2 karbonat. Okay, kuprum 2 karbonat. Apa formula kuprum 2 karbonat? Kuprum Cu2 tambah. Karbonat CO32 tolak. Ini memang kena hafal lah. Dia punya charge. Kita kena silangkan dia. Jadi, Cu. K2 okay, ke sini. Kamu dah letak 2. CO3. 2. 2 dan 2. Boleh potong tak? Lah. Kita boleh potong lah. Jadi, Cu. CO3 itu formula kimia untuk kuprum 2 karbonat terurai ada tak bahan lain untuk bertindak balas tidak ada jadi kamu tidak perlu tambah tambah tidak perlu ha sebabnya hanya ada satu bahan sahaja dia terus terurai terus terurai menjadi kuprum 2 oksida Kuprum 2 oksida. Okey, kuprum Cu2 tambah oksida O2 tolak. Okey, silangkan dia menjadi CuO. Tambah dengan gas karbon dioksida CO2. Apabila dipanaskan, okey, word di sini dipanaskan. Dipanaskan kita gunakan simbol delta simbol segitiga di sini ya. Simbol delta. Kemudian lihat, adakah persamaan yang dibina ini seimbang? CU satu di sebelah kanan satu. Okey, seimbang. Karbon di sebelah kiri satu di sebelah kanan pun satu. Seimbang. Oksigen di sebelah kiri tiga, di sebelah kanan satu tambah dengan dua. Tiga juga seimbang. Jadinya kamu tidak perlu menambah sebarang nombor di hadapan. Okey, seterusnya meletakkan keadaan fizikal. Ini dalam keadaan pepejal. Sudah diberitahu pepejal kuprum 2 karbonat. Menghasilkan pepejal kuprum 2 oksida. Okey, ini juga pepejal dan gas karbon dioksida. D Pembakaran serbuk aluminium dalam oksigen berlebihan. Okey. Berbeza C dan D. C dipanaskan. Tetapi yang D. Pembakaran. Berbeza. Pembakaran melibatkan penambahan oksigen. Aluminium. Tambah dengan oksigen, oksigen dalam keadaan O2 menghasilkan aluminium oksida. Okey, aluminium oksida tu macam mana? Al apa charge? Uh, ion aluminium Al3 tambah menghasilkan oksigen O2. Sorry uh, charge untuk oksigen adalah O2 tolak Al2O Tiga, Al dua O tiga. Aluminium di sebelah di sebelah kiri ada satu, di sebelah kanan ada dua. Tidak seimbang. Kita boleh letakkan di hadapan ini, di hadapan aluminium dua. Oksigen, oksigen di sebelah kiri. Ada dua, tetapi di sebelah kanan ada tiga. Let's say kita letakkan di hadapan ini tiga. Tiga darab dua sudah jadi enam. Tetapi di sebelah kanan ada tiga. Untuk jadikan enam, kamu kena letak nombor dua di hadapan. Dua darab, tiga, dua darab dengan tiga kamu akan dapat enam. Untuk oksigen tetap di sebelah kiri juga ada 6 oksigen 3 darab 2 dapat 6 double check semula untuk aluminium ada berapa aluminium di sebelah kanan ada sebanyak 4 2 darab 2 4 sedangkan tadi kita letakkan di hadapan ini 2 tidak sesuai 2 kamu kena tukar kepada 2 darab 2 kamu guna letak sebanyak 4 di hadapan. Okey, kemudian step yang terakhir meletakkan keadaan fizikal. Okey, keadaan fizikalnya aluminium dalam keadaan pepejal, oksigen dalam keadaan gas, menghasilkan aluminium 2 aluminium oksida dalam keadaan pepejal Untuk D tidak perlu letakkan simbol delta sebab ini adalah pembakaran Okey soalan nombor 2 Okey yang ini dia terus bagi persamaan kimia tetapi persamaan kimia yang diberikan tidak seimbang Kamu kena seimbangkan dia Okey kalium check awal. Kalium di sebelah kiri. Okey, saya buat macam ni. Kiri, kanan. Okey, kalium. Di sebelah kiri ada satu. Di sebelah kanan ada satu. Seimbang. Okey, seimbang. Kita hold dulu. Kita tengok yang lain dahulu. Bromin. BR. Di sebelah kiri ada dua. Di sebelah kanan ada satu, tidak seimbang. Okay. seimbangkan bromin. Letakkan tempat yang kurang. Letakkan tempat yang kurang sebanyak. Dua. Bila kamu letakkan dua di sini, kalium sudah menjadi dua di sebelah kanan. Jadinya yang di sebelah kiri pun kena letak dua supaya seimbang kiri dan kanan dua kelim kanan dua kelim kiri kemudian untuk iodin ini sudah jadi dua bromin pun di sini sudah jadi dua untuk iodin di sebelah kiri ada sebanyak berapa dua darab satu ada dua di sebelah kiri di sebelah kanan juga ada dua okey persamaan ini sudah seimbang. Kamu hanya perlu letak dua di hadapan di dua kalium iodida dan dua kalium bromida. Untuk B, okay, menyeimbangkan zinc bertindak balas dengan argentum nitrat menghasilkan zinc nitrat dan logam argentum. Okay, sorry ya. Ah. Ni zinc, argentum nitrat, zinc nitrat dan argentum. Okay, kita boleh buat step yang tadi. Kiri, kanan. Zinc. Di sebelah kiri ada satu. Di sebelah kanan ada, ada berapa ni? Ini ada satu. Ingat ah, dua ini bukan mewakili untuk semua. Dua ini hanya mewakili untuk nitrat ini sahaja. Okay, zinc kemudian argentum. Ag. Di sebelah kiri ada satu. Di sebelah kanan juga ada satu. Okay, tidak ada masalah. Okay, seterusnya nitrogen. Nitrogen di sebelah kiri ada satu. Di sebelah kanan ada sebanyak. Ini ada dua. Tengok betul-betul lah. Ini ada sebanyak dua. Maksudnya kamu kena letakkan di sebelah kiri dua di hadapan. Okey, 2 di hadapan. Dua, bila kamu dah letak sini dua, double check balik yang sudah kita buat tadi. Dia sudah melibatkan dengan argentum. Argentum di sebelah kiri sudah menjadi Dua di sebelah kanan kena juga letak dua barulah argentum seimbang. Okey, seterusnya oksigen. Oksigen di sebelah kiri dua darab dengan tiga ada enam. Untuk di sebelah kanan oksigen ada sebanyak tiga darab dua juga enam. Okay, jadi persamaan ini seimbang. C. C3H8. Okey, C3H8. Bila tambah dengan oksigen itu adalah pembakaran. Okey, C3H8 propana nama dia.